Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Ustazah Helmia binti Paujan, ya, saya daripada Sungai Besar, Selangor, ya. Hari ini insya-Allah saya akan kongsi mengenai kesihatan lah, ya. Dan sebenarnya dalam Islam segala penyakit yang datang pada diri kita sebenarnya bermula daripada usus kita, ya, ataupun daripada makanan yang kita ambil yang melibatkan usus kita lah, ya. Dan dalam Islam juga menyarankan, ya, kita ini kalau nak sihat, yang pertamanya ialah berpuasa, ya. Berpuasa itu adalah suatu amalan yang baik selain daripada mendapat pahala, ya, kerana dengan berpuasa ada sabda Rasulullah SAW yang bunyi sumu tasihu, maksudnya berpuasalah agar kita ini menjadi sihat, ya. Itu tip yang pertama. Tip yang kedua, ya, sebenarnya nak sihat juga kita ni digalakkan meminum air zam-zam, ya, sebab air zam-zam tu sebenarnya banyak khasiatnya, ya. Air zam-zam yang kita ambil daripada Mekah, ya, yang selalu orang balik haji kita diberi minum kan, ya, sebab air zam-zam tu mengandungi banyak khasiat yang boleh memberi tenaga. Dan kalau kita tengok jemaah haji semuanya sihat-sihat, ya, boleh mengerjakan tawaf, boleh mengerjakan sa'i, umrah beberapa kali, ya, disebabkan ada bekalan zam-zam yang mencukupi, ya, semasa mereka mengerjakan haji atau umrah, ya. Okey, yang ketiganya tadi saya sebut minum air zam-zam kan, ya. Air zam-zam tu kan susah kita nak dapat kat Malaysia ni, ya, kecuali orang balik haji, kita pun tumpanglah minum air zam-zam tersebut, ya. Jadi alternatif yang lain, ya, di sinilah saya nak memperkenalkan ni, ya. Pernah nampak tak botol kuning ni, ya, iaitu aloe vera gel, ya, ataupun forever aloe vera gel, ya. Orang kata ni botol yang tengah viral, ya. Jadi kalau dalam perubatan, kalau kita baca perubatan Islam, ya, terdapat kitab-kitab perubatan Islam, ya. Kalau bahasa Melayunya disebut sebagai daun lidah buaya, ya, tapi kalau dalam bahasa Arab kita sebut daun sobir, ya. Dan dia adalah perubatan yang terdapat dalam kitab-kitab perubatan Islam, ya, yang dianggap sebagai makanan sunnah. Jadi kalau kita minum ini bermakna kita dah mengamalkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, insya-Allah, ya. Okey. Kenapa saya kata, ya, kita kena minum air aloe vera ni, ya, untuk mencuci usus, ya, sebab ini alternatif yang lain lah, ya, yang kita boleh dapat, ya, selain daripada meminum air zam-zam dan juga berpuasa tadi, ya. Okey, kenapa saya katakan air ataupun aloe vera ni bagus, ya? Sebab kat sini dia dipercayai, ya, tengok pada cop kat sini, ya, dia mengandungi ataupun diluluskan, ya, oleh Aloe Vera International Science, ya, maksudnya dia diiktiraf oleh badan antarabangsa lah, ya, selain daripada mendapat kelulusan daripada KKM Malaysia, ya. Jadi benda ni tidak diragui, ya, dan banyak, ya, menghasilkan ataupun memberi kesihatan kepada insan-insan yang sakit lah, ya. Okey, dan di sini juga saya nak membuat satu testimoni, ya, testimoni bagaimana aloe vera ini boleh mencuci usus kita, ya. Kalau kita bayangkan usus kita, kita bayangkan longkang lah, ya, longkang yang ada di tepi rumah kita, ya. Kalau kita nak cuci, kita guna sabun, Clorox, ya, ataupun pencuci-pencuci lain yang boleh membersihkan longkang, ya. Kita cuci, kita nampak bersih kan. Tapi kalau dalam perut kita ataupun dalam usus kita, kita tak nampak, ya. Jadi macam mana kita nak mencucinya kan? Jadi kita gunakanlah aloe vera ini, ya, sebab aloe vera ini mengandungi bahan yang dinamakan sebagai safon, ya. Safon ni macam sabun lah, ya. Tapi bukanlah kita minum macam sabun biasa tu, ya, minum Clorox untuk mencuci usus. Jadi kita gunakan aloe vera ini, ya. Seterusnya mari kita lihatlah, ya, video yang saya akan tayangkan bagaimana aloe vera ini mencuci, ya, usus kita, tetapi melalui testimoni yang ada di luar ni lah, ya. Okey, yang pertamanya kita lihat 3 cawan ni, ya, dengan iodine, ya. Okey, saya akan tuangkan air ini, ya. Ini air biasalah, ya, air mineral. Okey, dan ini
air aloe vera tadilah, ya. Nampak ya? Kita saksikan macam mana air ni, ya. Kita nampak ya, air ni memang ada beza lah, ya. Kalau kita belah daun aloe vera, dia akan berwarna macam ni. Jadi inilah ya yang terdapat dalam botol kuning ni, ya. Dan diberi jaminan mengandungi 97% ya, asli, ya. Sebab kalau yang ada di rumah kita, yang ada di tepi-tepi rumah tu, kalau kita nak makan terus, ya, kita belah makan tak boleh sebenarnya, ya, sebab dia mengandungi ada beberapa racun, ya. Takut kita nanti mati pula makan daun aloe vera asli tu, ya. Jadi kalau di sini dia dah proses, ya. Tadi sudah sebut mengandungi 97% keasliannya, ya. Jadi jangan risau, ya. Okey. Kita dah tengok air ni, ya. Okey, ini air mineral dan air aloe vera, ya. Jadi iodin ni kita bayangkan makanan yang kita makan, ya. Kalau umur saya dah 55 tahun, selama 55 tahun tu saya tak pernah cuci usus. Jadi bayangkan anda semualah, ya, berapa umurnya, ya. Selama itulah kamu tak pernah cuci usus, ya. Ini ibarat makanan yang kita makan, ya. Hari-hari yang kita makan, ya. Dan kita pun tahu makanan zaman sekarang ni mengandungi macam-macam apa nak cakap, kandungan yang tak sihat lah, ya. Macam pewarna, perisa-perisa kan, ya, pengawet-pengawet, ya. Okey, ini kita bayangkan sebagai makanan kita, ya. Okay, kita bayangkan semalam kita minum EBC yang ada sirap, kan, sirap tu pewarna, ya. Lepas tu petang kita makan kek pelangi, ya, semua ada warna-warna kan. Ada warna merah, biru, hijau, kuning, tu semua adalah pewarna yang bukan asli, ya. Lepas tu kita makan lagi burger, ya, macam-macam perisa, ya. Makan lagi apa, ya, banyak lagi lah, ya. Tak perlu saya nak jelaskan lah, ya. Okey, kemudian saya akan ambil sekejap, ya. Okey, saya akan ambil Maggi ni, ya. Tengok ni Maggi, ya. Maggi ni dia bersifat seperti usus kita, ya. Dia boleh menyerap, ya, menyerap lah, ya, menyerap. Kalau kat luar ni menyerap air lah, ya. Kalau di dalam perut kita, usus tu dia boleh menyerap nutrisi makanan yang kita makan, ya. Okey, kalau kita dah makan benda-benda yang tak elok, ya, dia akan tersekat di usus kita dan melindungi lapisan usus tadi, ya. Itu yang jadikan kita ni tak sihat lah, ya. Selalu sakit perut, ya, sembelit kan, macam-macam, ya. Okey, kita bayangkan kita makan, ya, yang kita makan tadilah, makan kuih lapis warna-warni, makan kek warna-warni, makan burger, ya, makan benda-benda yang ada pengawet dan sebagainya. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita tengok apa yang berlaku. Okay, nampak ini hitam kan, ya, warna hitam, ya. Dia dah menyerap, ya. Macam ni lah makanan ataupun benda-benda yang tak elok yang melekat di dinding-dinding usus kita, ya. Okey. Okay, orang kata nak cuci usus, selalu minum air kan. Ni air putih yang orang cakap minum sebanyak 8 gelas sehari kan. Okey, boleh tak dia mencuci? Nampak? Masih lagi hitam walaupun kita celup dalam air minuman kita, ya. Okey. Sekarang saya akan cuba masukkan ke dalam air aloe vera ni, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa yang akan berlaku, ya. Okey, nampak? Dia dah berubah warna menjadi putih, ya. Seperti sedia kala, ya. Jadi itulah fungsi dia, ya. Fungsi air aloe vera ni, ya, untuk mencuci usus, ya, supaya bersih dan dapat menyerap nutrisi yang baik untuk badan kita, ya. Boleh. Seterusnya, mari kita saksikan nak menyatakan betapa air aloe vera ini mengandungi beberapa tenaga, ya, melalui mentol ini, ya. Ini air yang ada iodin tadi, ya. Dia tak berapa nyala kan, ya. Okey. Kemudian air biasa ni,
langsung tak nyala kan. Ya. Okay, kita tengok air aloe vera ni. Terang sangat ya. Nampak muka saya. Ya. Ya. Inilah bukti nak menunjukkan bahawasanya air aloe vera ini mengandungi banyak nutrisi yang baik ya, dan juga membekalkan tenaga yang cukup bagus ya untuk kita minum ya. Kita punya menu harian ya, dia tidak akan menyerap baliklah ya, dan bahkan dia akan menyerap bila dah bersih dia akan menyerap nutrisi makanan yang kita makan ya. Jadi insya-Allah kita akan sihat ya. Jadi nasihat saya ya, kita makanlah ya benda-benda yang baik-baiklah ya. Tapi jelah kita ni sebagai manusia kadang-kala kita nak makan itu, nak makan ini kan. Jadi kita dah ada persediaan ya, iaitu dengan meminum air aloe vera ini ya. Jadi takkan kita nak sihat seorang-seorang je kan. Jadi kita ajaklah anak beranak kita minum aloe vera ni ya. Ajak semua supaya semua sihat. Okay, nampak apa yang berlaku? Ya. Ya. Air yang kotor tadi ya, yang banyak toksit ya, menjadi hilang ya, disebabkan kita minum air aloe vera ini ya. Jadi itu saja testimoni saya untuk hari ini ya. Mungkin ada satu lagi ya, jenama lain ataupun produk lain yang akan saya kongsikan ya. Jadi marilah kita sama-sama berdoa supaya kita ini dipelihara ya kesihatan kita ya. Mungkin dengan asbab kita minum ini ya, apa-apa pun semua Allah Subhanahu Taala yang memberikan kesembuhan kepada segala penyakit yang ada di dunia ini ya. Dialah yang mendatangkan penyakit, dialah yang akan menyembuhkan penyakit ya. Kita sebagai manusia hanya berusaha ya, mencari ubat ya. Di samping itu kita ni mengkajilah ya alami kita ni ya. Tak semua ubat itu sesuai dengan orang lah ya. Mungkin ada orang boleh, mungkin ada orang tak boleh. Tapi yang penting kita usaha ya, supaya kita ini sihat dan seterusnya boleh beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah ya. Jadi sambil itu juga saya nak promote lah ya, botol kuning ni ya, aloe vera gel ni ya. Siapa yang nak ya, ataupun nak beli ataupun nak melanggan ya, jadi boleh hubungi saya lah ya. Ataupun sebenarnya benda ini boleh kita bagi suri rumah ya, dia boleh mendatangkan income ya, income tambahan ya. Orang kata boleh sampai 10,000 ya sebulan ya. Tapi dengan kita mengikuti ataupun kita masuk ahli, dan kita akan dapat kelas PC ataupun kelas VIP ya, yang akan dibimbing oleh mentor-mentor yang hebat ya, yang akan membimbing kita bagaimana cara marketing ya. Marketing tak payah cari orang, tapi orang cari kita ya. Income ya sebanyak 4K atau 5K ya. Maknanya bisnes yang senang ya. Duduk rumah, tak perlu cari orang, tapi orang cari kita ya. Okay, itu saja sharing saya pada hari ini. Okey, jadi terima kasih kerana sudi mendengar ya, dan tonton video ini. Sebelum tu save lah ya, save, follow dan add dekat favorite supaya kita boleh tengok ulang-ulang ya video ini ya. Okey, assalamualaikum, terima kasih.